Hari nak upload produk ke Lazada. Boleh tengok video sebelum ni macam mana nak daftar jadi seller kat Lazada. Hari ni kita nak tunjuk macam mana nak upload produk dekat Lazada. Okey, kita tengok dulu satu produk dekat Lazada ni, ada satu contoh. Okey, ada tiga elemen yang kita kena faham waktu kita upload produk di Lazada. Yang pertama, gambar atau video. Kalau ada yang letak video, yang ni gambar cantik dan banyak. Itu yang pertama. Yang kedua dipanggil bullet description. Maksudnya kat sini. Ni yang ada bullet ni. Kalau kita tengok sini ada 11. Kalau untuk peniaga baru, saya nasihatkan dalam anda lebih kurang 5 hingga 8. Itu dah nampak cantik lah. Tak nampak kurang sangat, tak nampak lebih sangat. Okey. Ini bullet description. Yang ketiganya adalah lorry kit. L-O-R-I-K-E-E-T. Nah, tu elemen yang ketiga yang kita kena tahu dalam upload produk kat Lazada. Apa dia lorry kit ni dia? Apa benda ni? Ini adalah description tapi dalam bentuk visual. Jadi kita tengok kan, cantik kan? Jadi ada setengah benda yang susah kita nak tulis. Jadi kita buat macam ni. Nampak? Jadi dia sangat menarik. Bila kita buat dalam bentuk lorry kit, kita boleh menerangkan dengan lebih baik apa yang kita nak terangkan. Jadi kerana ini jugalah Lazada berjaya jual produk-produk yang mahal dalam diorang punya platform. Kalau kita tengok lorry kit kat sini, kita boleh faham. Gambar je pun kita terus boleh faham. Jadi tak payah dia nak tulis-tulis. Ini adalah lorry kit. Panjang lorry kit. Okay. Macam mana nak buat semua-semua ni? Okay. Kita dah faham tiga elemen tadi. Jom kita pergi seller center Lazada. Bila kita nak upload produk, kita kena pergi belah kiri ni. Ada satu add product. Tekan add product. Tuan-tuan yang baru dia akan keluar kat depan ni terus kan. Upload SKU atau upload produk. Boleh tekan tu je. Okay. Kalau yang dah lama dia akan keluar kat tepi tu add product. Kita masukkan tajuk. Tentunya hari ni kita nak jual kasut ke. Okay. Plus hiking ni contoh lah ya tuan-tuan puan-puan, ikut kesesuaian tuan-tuan puan-puan punya produk. Okey, kita pilih kategori. Kalau kategori yang dicadangkan ni kita tak puas hati, kita boleh pilih kategori kat sini. Kita klik saja dia akan keluar kat sini. Tapi kalau ada je yang kita rasa puas hati, kita boleh klik. Kalau tak ada, kita pilih macam tadi lah. Okey. Apa yang keluar di bawah ni adalah yang bersesuaian dengan kategori yang kita pilih tadi itulah. Okey. Jadi dah settle tajuk, dah settle kategori, kita kena upload gambar produk. Okey, jom kita tengok apa yang kita ada. Saya tidak ada gambar produk dalam ni. Jadi saya akan upload sajalah gambar apa-apa tuan-tuan puan-puan, sesuaikan dengan gambar tuan-tuan puan-puan ini. Betul. Kalau ada video, kita nak letak kat sini. Kalau kita ada URL, kita nak upload dekat YouTube, letak URL-nya di sini. Tapi kalau kita tak ada YouTube, kita nak upload daripada kita punya laptop, kita tekan saja Media Center. Pergi saja mana-mana video yang kita boleh upload. Lepas itu, kita boleh pilih brand. Kalau ada brand, kat sini tak ada, no brand. Kalau ada brand, kita type brand, dia akan keluar yang bersesuaian, yang betul-betul brand kita lah. Okay. Ingat tak kategori tadi? Apa yang keluar dekat sini adalah bersesuaian dengan kategori. Jadi kalau tuan-tuan puan-puan, kategorinya makanan, dia takkan keluar macam ni. Kategori periuk, dia takkan keluar macam ni. Kategori handphone, dia takkan keluar macam ni. Ini jadi tuan-tuan puan-puan sesuaikan lah. Okay, ada pilihan di situ. Tuan-tuan puan-puan tengok balik lah. Okay, ini yang saya kata bullet description dan lorry kit tadi. Okay, ni text editor, pilih lorry kit. Okay. Macam mana pula dengan bullet description tadi? Bullet description tadi bila kita tekan more ni, dia ada tulis short description. Short description ni, nanti kita pergi balik lorry kit di atas. Pastikan kita mau pilih yang ni. Jadi boleh tulis. Okey, tuan-tuan pun tulis lah. Okey, saya kata tadi 5 hingga 8. Okey, cun. Okey, tuan-tuan tak perlu tulis panjang-panjang. Okey, dah siap lah kita punya
short description ataupun bullet description, dia akan keluar kat tempat yang saya tunjuk tadi itulah. Dia akan keluar dekat yang atas ni. Yang ni semua lorikeet. Dia akan keluar dekat yang ni. Nah, ni. Apa yang kita tulis di bullet description ni tadi. Okey, sekarang kita nak lorikeet macam tadi. Cantik kita tengok lorikeet tu kan. Macam mana nak buat? Okey. Tekan dekat lorikeet ni. Kita tekan plus. Okey. Kalau kita nak letak text, kita boleh pilih teks. Kita ada, dia akan bagi pilihan kita sama ada headline atau macam ni untuk baju sesuai lah. Kalau kita nak letak gambar, kita pilih style gambar yang kita nak letak. Ataupun kita nak letak table, kita boleh pilih. Tapi kalau kita tak ada idea sangat, jangan risau. Ada template. Nampak? Ada template. 23 template yang kita boleh gunakan. Nah, jadi sekarang ni, kalau saya pilih template kasut, saya tekan apply. Dia akan keluar template kasut di sini. Tuan-tuan puan-puan jangan risau. Gambar dan tulisan, okay, 100% boleh edit. Ha, contohnya ni kan. Okay. Nampak tak ada butang upload new. Saya tak nak gambar ni. Saya nak upload gambar saya sendiri. Ha, ni contoh je lah. Uploadlah gambar kasut kita sendiri. Okay. Okay. Contohnya. Tulisan semua boleh tukar. Nah, 100% boleh tukar. Jangan risau. Jadi kalau kita tengok je dekat bawah ni, semua ni gambar ni boleh tukar, tulisan ni boleh tukar. Table ni setiap tulisan kat sini boleh tukar. Kalau ada design yang kita tak nak, contohnya kita rasa bawah ni, kita tak ada kedai. Tak payahlah kita nak letak kedai kita. Kita boleh buang keseluruhan macam poster ni, kita boleh buang saja. Jadi tinggal yang ini je. Kalau ada lagi yang kita tak puas hati, kita rasa macam yang ni tak perlu, kita boleh buang aja. Tinggalkan apa yang kita nak, dah sesuai dengan kita punya lorikeet, kita rasa dah cantik, kita tekan save. Bila kita tekan save saja, lorikeet ni akan jadi lorikeet produk kita. Yang kat sini kan, lorikeet decorate and airshow produk, inilah dia. Okay. Tuan-tuan puan-puan, sementara buat ni, perhatikan di bawah ni. Nampak tak bila kita masukkan je lorikeet dengan bullet description, content score kita dah jadi 83. Maksudnya, dah A lah kiranya. Dia galakkan juga kita masukkan minimum image for each variation. Ada di bawah ni. Okay, ini semua dah okay. Color family. Kalau ada color family. Lepas tu, untuk setiap variation ni, kalau ada harga yang berbeza-beza pun, kita masukkan. Okay. Variation ni maksudnya kasut tu ada warna hijau, warna coklat, warna ni ataupun size yang berbeza-beza, kita boleh masukkan di sini lah. Okay. Service and delivery ni berat dia bukan berat kasut tu saja, berat yang dah siap dengan packaging semua sekali lah. Katakanlah 2 kilo dah kotak-kotak semua sekali kan. Okay. Kotak kasut tu berat berapa? Kalau tuan-tuan puan-puan sambal, sambal tu masuk dalam kotak, jadi berat berapa? Saiz kotak tu berapa? Okey, jadi kalau kita dah semua, kita dah rasa macam okey ni. Cantik. Kalau kita dah berpuas hati, harga ni jangan lupalah tuan-tuan puan-puan. Jadi harga dengan dan kuantiti yang ada di tangan kita. Contohnya harga kasut ni RM300, kuantiti yang ada kat tangan kita 13. Kalau kita dropship, kita kena tanya HQ. Kalau kita agent, apa yang ada di tangan kita. Kalau produk kita dan kita memang confident, ada sentiasa, kita boleh letak berapa saja yang kita nak. Yang ini optional saja. Okay, dah rasa confident, submit. Bila submit, bila kita submit saja, produk kita akan automatic ada di product list kat sini. Dekat produk, kalau kita tengok manage produk, produk yang kita publish tadi akan ada kat sini. Kita boleh tengok produk kita. Satu-satu produk kita. Kalau kita upload kasut tadi, keluarlah kasut kat sini. Okay, macam tu saja upload produk dekat Lazada. Perlu diingat juga yang Google, Shopee, Lazada, Facebook terlalu cepat berubah. Jadi video ni boleh digunakan sebagai rujukan selagi tidak ada apa-apa perubahan. Sebaiknya subscribe channel ni sebab kami akan update sekiranya ada info-info terbaru. Terima kasih.